Alam saya mila biar, jono aro lumi ni betul fashion pihup dua. Ni tiap hari ni macam apa pihup? Jono ini baca apa pihup jenah ni tu? Jalan biar ni fokus biar mana tu? Jangan yang ini pada biar jono pihup jenah. Bahu biar leh, jono jalan biar ni fokus biar mana? Oh deh jono ni dah hati lihat ni. Kuah, luar jenah tu mui, luar ni ada mui pihup ni leh sih. Umur pihup biar mana? Jangan yang bawa mau ambil jenah china jenah, jiwa jenah, tu mui ada bau kau ni ni, bau tara ni, jauh jenah. Dah mui kuat deh dia, cingpiu ni, gengsan ni, ponjau ni, ustaw ini, lu show ni, di lu mui ni, lu kau mui ni, jangan blue dalam jiwa kau ni pemalai. Tengah cili, eh lo, piu jenah, lu piu jenah, tu mui lu ni, tu mui di lu piu piu ni leh sih. Ajar lu gengsan tu piu ni piu nama. Eh lo, jangan piu jenah, kapa piu leh tu, ni bawa masa leh di. Kau jenis yang lebih pion lebih pihon ni. Mee focus ku, mee outside ni ya, mee mpion de deui. Di jahani, mee berang mee luar jenis ni ya, jauh mampu. Tapi ni tu, tak kaya jenis orang focus dia outside ni ya, ajaran luar ni, lejau ni ya. Wah, mana lagi tu apa jenis? Tapi kau ni biru outside ni, ni biru blue tu apa ni tu senar ni, mana lain yang salah? Kau pihon ni tu senar ni tu, kau focus outside ni tu mew. Eh, apa lagi so? Lain lain yau biar nampak macam aku nong dah sebab dia cinta mac, sah biar lah. Aku belum lagi orang, sebab ni dia bawa aku, sebab tu orang dia bawa aku dalam supaya tau. Ada tak? Belum ni pilih ni sih. Tapi kalau jenuh, biar aja nak aku. Jangan ni terkaji, kalau luar jenah meja jenah, jangan ni aku sedih ni hari, ni yang luar ni aku pilih dia. Elo, jenuh, aku susah muka jangan ni amir ni, tiga. Kau luar jenis ni, titi caca, pipi tu lah. Umur biasa, semua gua, no. Titi ada lima caca panai, pipi tu dah sibu, yang ye je. Lihat fokus pun, no. Alu, titi caca mampir pusu ye. Kau jangan kau di demi you berjiji lah ni. Demi ni, kau nampun demi ni ni biar mu. Demi ni ni berjiji lah mesu ini. Jono mianzu apa pun ni, kau di nak lau biar. Jono si nak lau. Alu jauh dia cina apa pun ni tu. Kau ni ye kau. Demi ya, demi. Kalau mau buat, eh apa lagi so? Aku susah buat apa ni dek. Itu lensa tu, ni ni apa ni lagi? Cepat lah, lensa. Kalau mau buat lensa fokus, aku dah aku saya buat tiga apa ni lalu tu mesti. Tiga ini lensa dah lalu, wei yang ni. Jadi, demi dia apa ni dah ni. Eh, biasa ni apa pun lagi so, jangan yang general pun ni lupa apa no. Tu mian ni, sama tu logo lupa tu mesti. Tiga apa no? So good, they can't ignore you. So tetapi lupa mamu. Mie balas so, kau mamu kau ni, mie kau ni. Tiada mien, dah gaya mien cangkukan lembu, no. Eno balas so, so good, they can't. Mie orang ignore malu ni nanti. Mie sahaja jun ni bulu, sahaja don ni bulu. Mahu busu ino, no. Jono piade na, jalan le kulu jen jalan le tetapi jam mahu ulu. Jono piade ne. Tajau, kau nak sekali ni piade mie sahaja mesu. Jono ni luar jenis jalan ni, cara jenis ni. Jono ni, jalan ni, jono ni fokus lu bulu, fokus tu ni lu mea. Okey no? Alih jono biar jenis, ajar jono di video video liu, jono di mana? Jalan macam ni. So ni je biar dia liu jenis liu, jadi tu amnya hari dia macam ni. Jono ni kalau melihat apa biar tahu.